Selain kisah fitnah yang hampir menyebabkan hukuman pancung, berikut adalah beberapa kisah tragis lain yang menibatkan Imam Syafi'i. Kehilangan hafalan kerana maksiat. Imam Syafi'i pernah kehilangan hafalan satu kitab kerana tidak sengaja melihat betis seorang wanita di pasar. Beliau sangat berhati-hati dalam menjaga diri dari kemaksiatan kerana beliau percaya bahawa kemaksiatan dapat menghilangkan ilmu pengetahuan. Menderita sakit keras di akhir hayat, Imam Syafi'i menderita sakit keras di akhir hayatnya, hingga mengeluarkan darah dari tubuhnya saat menunggangi kendaraan. Yunus bin Abdul Elih mengatakan bahawa ia belum pernah melihat seorang pun yang terkena penyakit separah Imam Syafi'i. Difitnah sebagai Syiah, Imam Syafi'i pernah difitnah sebagai seorang Syiah kerana mengkritik pemerintah dinasti Abbasiyah yang seharusnya lebih menghargai Ahlul Bayt. Akibat fitnah ini, beliau ditangkap dan dipenjara. Rencana pembunuhan di Mesir, ketika Imam Syafi'i tiba di Mesir, kedatangannya disambut meriah oleh rakyat Mesir, yang menimbulkan kecemburuan dari para pemimpin pejabat dan ulama suyu yang khawatir pengaruh mereka tergeser. Mereka pun merencanakan untuk membunuh Imam Syafi'i. Beberapa imam mazhab mengalami kisah tragis dalam hidup mereka, tetapi mari kita lihat beberapa contoh dan pertimbangkan siapa yang mungkin mengalami yang paling tragis. Imam Abu Hanifah ditawarkan jawatan sebagai ketua perbendaharaan negara tetapi menolak, menyebabkan beliau dihukum cambuk. Menolak jawatan sebagai hakim agung, menyebabkan beliau dipenjarakan sehingga wafat. Sering disiksa hingga meninggal di penjara. Menyatakan kebenaran kepada Khalifah Al-Mansur mengenai penduduk Mosul tetapi tidak diendahkan. Imam Malik bin Anas dicambuk kerana tidak mahu mengubah fatwa fikihnya mengikut kehendak pemerintah. Fatwanya ditafsirkan sebagai penentangan terhadap peraturan negara. Imam Syafi'i tidak bersetuju dengan pandangan penguasa pada masa pemerintahan Khalifah A.R. Rashid menyebabkan beliau dibawa ke hadapan Khalifah dalam keadaan terikat. Imam Ahmad bin Hanbal dipenjarakan kerana menolak pandangan Khalifah Al-Mamun tentang Al-Quran sebagai makhluk. Ditis oleh Khalifah dan dipenjarakan kerana keyakinannya bahawa Al-Quran adalah kalamullah. Menghadapi intimidasi lintas rezim dan dipaksa mengakui Al-Quran sebagai makhluk selama tiga rezim berturut-turut. Digoda syaitan menjelang ajal. Mari kita perincikan lagi tentang penyeksaan yang dialami oleh Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal oleh pemerintah. Imam Abu Hanifah. Penyeksaan dan penjara. Imam Abu Hanifah menolak jawatan sebagai ketua perbendaharaan negara yang ditawarkan oleh pemerintah. Penolakan ini membuat marah pemerintah sehingga beliau dihukum cambuk dan dipenjarakan. Beliau juga menolak jawatan sebagai hakim agung yang menyebabkan beliau dipenjarakan sehingga wafat. Di dalam penjara, Imam Abu Hanifah terus diseksa dengan kejam, hingga akhirnya meninggal dunia akibat penyiksaan tersebut. Motivasi Pemerintah Pemerintah ingin memaksa Imam Abu Hanifah untuk menerima jawatan yang ditawarkan agar beliau tunduk kepada kehendak pemerintah. Penolakan Imam Abu Hanifah dianggap sebagai bentuk penentangan terhadap kekuasaan pemerintah sehingga beliau dihukum dengan kejam. Imam Ahmad bin Hanbal Penyeksaan dan Penjara Imam Ahmad bin Hanbal dipenjarakan dan diseksa kerana menolak pandangan Karifah Al-Mamun tentang Al-Quran sebagai makhluk. Beliau berkeyakinan bahawa Al-Quran adalah kalamullah, bukan makhluk. Beliau menghadapi intimidasi lintas rezim dan dipaksa mengakui Al-Quran sebagai makhluk selama tiga rezim berturut-turut. Penyiksaan yang dialami Imam Ahmad bin Hanbal sangat berat, hingga menyebabkan tubuhnya terluka dan melemah. Motivasi Pemerintah Pemerintah ingin memaksa Imam Ahmad bin Hanbal untuk mengikuti pandangan mereka tentang Al-Quran sebagai makhluk, agar pandangan tersebut diterima oleh masyarakat luas. Keteguhan Imam Ahmad bin Hanbal dalam mempertahankan keyakinannya dianggap sebagai ancaman terhadap kekuasaan dan otoritas pemerintah. Perbandingan Kedua imam ini sama-sama disiksa dan dipenjarakan kerana menolak tunduk kepada kehendak pemerintah. Imam Abu Hanifah disiksa kerana menolak jawatan, sedangkan Imam Ahmad bin Hanbal disiksa kerana mempertahankan keyakinannya tentang al-Quran. Penyiksaan yang dialami kedua imam ini menunjukkan betapa pentingnya mempertahankan prinsip dan keyakinan, meskipun harus menghadapi risiko yang besar. Mari kita gambarkan secara dramatis penyeksaan dan fitnah yang menimpa para imam ini hingga saat-saat akhir kehidupan mereka. Imam Abu Hanifah. Bayangkan Imam Abu Hanifah, seorang ulama yang dihormati dan disegani, berdiri teguh di hadapan para algojo. Tatapannya tajam, penuh keyakinan, meski tubuhnya sudah lemah akibat cambukan yang tak terhitung jumlahnya. Aku tidak akan menerima jabatan itu, serunya dengan suara parau kerana aku tidak ingin menjadi bagian dari kezaliman. Pemerintah yang murka memerintahkan agar cambukan terus dilanjutkan. Setiap sabetan terasa seperti merobek daging dan tulang, namun Imam Abu Hanifah tidak bergeming. Ia terus berdoa dan berzikir, memohon kekuatan dari Allah SWT. Hari demi hari, Imam Abu Hanifah mendekam di penjara yang gelap dan lembab. Tubuhnya semakin kurus dan lemah, Namun semangatnya tidak pernah padam. Ia terus memberikan nasihat kepada para tahanan lainnya, mengajarkan mereka tentang kebenaran dan kesabaran. Hingga suatu hari, tubuh Imam Abu Hanifah tidak lagi mampu menahan siksaan. Ia jatuh sakit dan tidak berdaya. Di saat-saat terakhir kehidupannya, ia tetap berzikir dan memohon ampunan dari Allah SWT. Dengan bibir bergetar, ia mengucapkan kalimat syahadat lalu menghembuskan nafas terakhirnya. Imam Ahmad bin Hanbal Bayangkan Imam Ahmad bin Hanbal, seorang ulama yang gigir dan tak kenal takut, berdiri di hadapan khalifah yang berkuasa. Matanya memancarkan keyakinan yang mendalam, meski tubuhnya sudah penuh dengan luka dan memar. Al-Quran adalah kalamullah, serunya dengan suara lantang, bukan makhluk seperti yang kalian katakan. Khalifah Yamara memerintahkan agar Imam Ahmad bin Hanbal dicambuk di depan umum. Para al dengan kejam mencambuk tubuhnya, hingga darah membasahi pakaiannya. Namun, Imam Ahmad bin Hanbal tidak menyerah. Ia terus berteriak, Al-Quran adalah kalamullah. Selama bertahun-tahun, Imam Ahmad bin Hanbal dipenjarakan dan disiksa kerana keyakinannya. Ia diintimidasi, diancam, dan dipaksa untuk mengakui bahawa al-Quran adalah makhluk. Namun, ia tetap teguh pada pendiriannya. Di saat-saat terakhir kehidupannya, Imam Ahmad bin Hanbal masih digoda oleh syaitan. Syaitan berusaha membuatnya ragu dan menyerah pada keyakinannya. Namun, dengan pertolongan Allah SWT, Imam Ahmad bin Hanbal berhasil mengalahkan godaan syaitan dan wafat dengan tenang, memegang teguh keyakinannya hingga akhir hayatnya. Dalam konteks kisah Imam Ahmad bin Hanbal, wujud syaitan tidak digambarkan secara fisik yang jelas, melainkan lebih sebagai bisikan atau godaan yang datang dari dalam diri atau melalui pikiran. Bentuk godaan syaitan Keraguan, syaitan mungkin mencoba menanamkan keraguan dalam hati Imam Ahmad bin Hanbal tentang keyakinannya terhadap Al-Quran. Bisikan-bisikan seperti, mungkin Khalifah benar. Mungkin lebih baik menyerah saja untuk menghindari siksaan. Bisa muncul untuk menggoyahkan keyakinannya. Ketakutan, syaitan mungkin membisikkan rasa takut yang berlebihan tentang siksaan dan kematian. Apakah kamu benar-benar siap mati demi keyakinan ini? Pikirkan tentang keluarga dan pengikutmu, bisikan ini bertujuan untuk menemahkan semangatnya. Kesombongan, syaitan juga bisa mencoba membisikkan kesombongan atau kebanggaan diri. Lihatlah betapa hebatnya dirimu, satu-satunya yang berani melawan khalifah. Apakah kamu yakin tidak ada yang salah dengan keyakinanmu? Bisikan ini bertujuan untuk menjatuhkannya dalam kesombongan dan merusak niatnya yang ikhlas. Putus asa, syaitan mungkin membisikkan rasa putus asa dan kehilangan harapan. Tidak ada gunanya lagi, kamu sudah terlalu lama menderita. Tidak ada yang akan berubah. Lebih baik menyerah saja, bisikan ini bertujuan untuk membuatnya kehilangan semangat untuk berjuang. Isi bisikan syaitan Secara umum, bisikan syaitan dalam konteks ini bertujuan untuk Membuat Imam Ahmad bin Hanbal menyerah Tujuan utama syaitan adalah membuat Imam Ahmad bin Hanbal menyerah pada keyakinannya dan mengakui bahawa Al-Quran adalah makhluk.